bagaimana perlembagaan itu dibuat oleh orang luar. Satu ketiga dahulu ada Prime Minister kita menjemput tentera-tentera British ini datang pada hari kemerdekaan dan mengangkat dan mengalu-alukan mereka. Ini satu pemikiran bagi saya, satu pemikiran kolonial. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini, kita akan memulai pembahasan dari kisah sebuah hotel di Singapura bernama McDonald. Hotel inilah yang dibom, yang diledakkan oleh dua pahlawan Indonesia, yakni Usman Janatin dan Harun Thorir pada 10 Maret 1965, saat Indonesia berkonfrontasi dengan Malaysia. Jadi saat era zaman ganyang Malaysia, saat era Inggris kita linggis, Amerika kita setrika. Hotel itu menjadi sasaran karena menyandang nama McDonald. Dialah bos Inggris di Asia Tenggara yang memprakarsai pembentukan Federasi Malaysia, menyatukan Sabah, Sarawak, dengan Malaya, dan termasuk Singapura. Saat itu, Soekarno memang tidak suka pembentukan negara boneka Malaysia oleh Inggris karena sebetulnya bentuk penjajahan baru. Usman dan Harun saat itu tertangkap dan dihukum gantung oleh Singapura. Tapi pemerintah Indonesia mengangkatnya sebagai pahlawan. Nama mereka kemudian diabadikan sebagai nama kapal Republik Indonesia. Jadi, dalam sejarahnya, Federasi Malaysia memang buatan Inggris karena orang Melayu tak punya gagasan mengenai hal ini. McDonald merupakan tokoh penting pendiri Federasi Malaysia. Adapun gagasan tokoh Melayu adalah negara Melayu Raya atau Indonesia Raya seperti yang dikibarkan oleh Burhanuddin Helmi. Tapi Burhanuddin malah dianggap sebagai pemberontak dan masuk penjara. Lucunya, gagasan Melayu Raya ini kemudian dicuri oleh para profesor Malaysia sekarang yang sering gembar-gembor mengenai mahawangsa Melayu. Melayu Raya yang dulu adalah dikibarkan oleh pejuang kemerdekaan yang sebenarnya tapi Melayu Raya atau serumpan-serumpun sekarang ini disuarakan oleh Profesor Melayu Abal-Abal, kelompok konservatif pemuja raja-raja yang dulu mendukung British. Besarnya peran Inggris dalam pembentukan Malaysia juga tampak sekali dalam pembuatan konstitusi atau perlembagaan. Konstitusi Malaysia dibuatkan oleh komisi atau suruhan jaya yang dibentuk oleh Inggris. Konstitusi ini berbahasa Inggris, dan hingga sekarang pun, konstitusi Malaysia masih berbahasa Inggris. Tatanan negara Malaysia seperti ekonomi, politik, pendidikan, dan sebagainya sebenarnya juga merupakan warisan kolonial British. Bahkan sejarah pun masih mengacu pada catatan penjajah. Hal inilah yang diratapi oleh kaum Melayu Malaysia hingga sekarang, seperti dalam video berikut. apa yang menjadi krisis yang ada pada hari ini pasal isu perlembagaan sebenarnya adalah rentetan daripada pemimpin dahulu. Saya kalau ditanya, saya sampai sekarang saya tidak boleh nak brain orang uh, oh istilah orang sekarang bagaimana perlembagaan itu dibuat oleh orang luar. Lima anggota Suranjaya Rit itu tiga daripadanya orang British, satu orang Pakistan, satu orang India. Jadi kita dibuat satu dokumen yang begitu penting pada negara, supreme dokumen, tetapi tidak ada penglibatan secara direct oleh pemimpin kita. Walaupun ada memorandum-memorandum yang diberikan oleh uh, orang Melayu ketika itu tetapi yang menderahkan yang merealisasikan yang membuat perlembagaan itu masih lagi orang lain orang luar jadi dalam konteks itu saya melihat bahawa itu satu kepincangan yang besar yang tidak ada pembaikan yang dibuat oleh pemimpin kita sampailah hari ini tiada usaha-usaha untuk mendraf semula dalam perspektif gender yang lebih kepada membangunkan Kewatanan Negara ini Hatta uh, Kalau kita istilahkan bahawa Adakah negara ini negara Islam Ataupun bukan Negara sekolah, sampai sekarang menjadi perbahasan Tidak ada satu Kenyataan tuntas Dalam perlembagaan, walaupun ada tiga uh, Tiga kurungan Satu-satu e itu, tetapi Diperbatkan, maknanya Pemimpin kita bagi saya tidak ada ataupun gagal untuk mentuntaskan dalam aspek itu ha. Jadi begitu juga sistem pelajaran Apa yang kita ada ini sebenarnya adalah dibawa oleh yang lepas Sistem vernacular contohnya Jadi kenapa dibiarkan benda itu berlaku Puluhan tahun sejak dahulu sejak pandan yang pertama, kedua, ketiga, keempat dan sebagainya. Ini yang menyebabkan perpecahan yang berlaku di kalangan uh, rakyat di negara ini. Begitu juga sistem ekonomi. Jadi kita masih lagi terperangkap dengan sistem riba sejak dahulu sampai sekarang ini yang gagal mengangkat kemiskinan dan penderitaan rakyat di luar sana. Kenapa? Sistem hari ini, sistem riba ini, sistem apa namanya, kapitalis ini telah menjalar begitu luas dan dibiarkan walaupun kita satu ketika diwujudkan bank Islam, sistem Islam dan sebagainya tetapi dia masih lagi bekerja dalam kerangka apa nama ni kolonial ataupun sistem kapitalis itu malah ramai yang memberi komentar bahawa perbankan Islam ini lebih menekan daripada uh, sistem bank konvensional kerana interestnya begitu besar berbanding dengan konvensional. Jadi saya melihat walaupun ada usaha-usaha penubuhan institusi untuk membangunkan jati diri bangsa tetapi dia hanyalah merupakan tempelan dalam satu kerangka yang dipenuhi oleh kolonial, dan arti kata yang lain dalam sebuah rumah itu kita hanyalah membaiki tingkah, membaiki apa namanya hmm. atap tetapi tiang seri itu masih kita tidak baiki. Begitulah guys, setiap hari profesor Melayu Malaysia gembar-gembor bahasa Melayu telah mendunia. Tapi hingga kini, konstitusi Malaysia masih berbahasa Inggris. Pembuatan konstitusi memang sepenuhnya dilakukan oleh komisi bentukan Inggris. Dengan kata lain, negara Malaysia memang buatan Inggris. Yuk kita lanjut lagi. Dan kita lihat bahawa jati diri bangsa juga. Kalau boleh saya tulis ke belakang jauh sikit, eh? jauh sikit daripada uh, merdeka uh, selepas merdeka saya jauh sikit kepada sebelum merdeka lagi. Uh, perjanjian pangkur contohnya Membuktikan bagaimana pemimpin Melayu Gagal mengangkat jati diri bangsa Malah menyerahkan Kepada uh, kata apa, Orang luar Untuk menderahkan perjanjian itu Dan malah melantik uh, Satu Kumpulan gangster Gihin, Untuk menjadi Lead negotiator kepada Mereka jadi ini sikap pemimpin Melayu yang saya tidak faham sampai hari ini kenapa <tuh> orang kata apa jujur dan begitu naif menyerahkan kepada um, orang lain untuk menentukan nasib mereka dan nasib negara dan rakyat keseluruhannya. Dan hari ini kita nampak benda itu sama berulang. Kita menjemput orang luar sebagai konsultan. Sekarang ini dengar katanya ada FBI, ada CIA, ada kita masih lagi melantik dan malah mengangkat uh, pihak kolonial ini yang telah membunuh uh, tok nenek moyang kita, membakar rumah tok nenek moyang kita. Tetapi hari ini saya tidak boleh lupa satu ketika dahulu ada prime minister kita me menjemput tentera-tentera British ini datang pada hari kemerdekaan dan mengangkat dan mengalu-alukan mereka. Ini satu pemikiran bagi saya satu pemikiran kolonial yang masih menebal wujud di dalam pemikiran pemimpin kita. Kita gagal membebaskan pemikiran kita daripada cengkaman kolonel ini. Sebab itu hari ini kita lihat kita ini menjadi bahan uji kaji, bahan uh, orang kata apa uh, tempat mereka mengaut segala keuntungan sampai hari ini <coughs> kita sendiri gagal untuk Uh, mengeluarkan satu polisi yang boleh mengangkat jati diri bangsa. Contoh kita lihat bagaimana hari ini akta budaya sendiri telah diubah dan pemimpin kita tidak bersuara dan tidak menghalang. Kalau dulu akta budaya kita mesti berteras kepada Islam dan Melayu tapi hari ini sudah hilang perkataan itu. Dia berteraskan kepada kemajmukan negara kita. Jadi ini bagi saya Uh, satu senario melihat jati diri uh, pemimpin kita yang tidak melihat kepentingan dan kewajiban untuk mengangkat elemen bangsa itu uh, mengangkat jati diri orang Melayu itu sebagai satu bangsa yang harus dihormati yang harus di merupakan tuan rumah kepada tanah air kita ini yang seharusnya menjadi agenda sekarang saya di, ada bersembang dengan uh, satu uh, travel agent Dia mengatakan ada pelancong-pelancong yang datang ke negara kita ini Sudah tidak tahu ini negara apa Negara Melayu kan, negara Cina Kerana India mereka tidak kenalikan Ini tidak ada warisan-warisan Tidak ada lambang-lambang menunjukkan Kewujudan Melayu itu keutamaan Melayu itu berbanding dengan negara Britain, negara Turki, negara Arab. Mereka nampak megah bangunan, bahasa, berdaya mereka itu diangkat, disanjung. Atau bendera mereka pun diangkat. Mana jati diri bangsa, kewatanan mereka itu begitu tinggi. Dan ini bagi saya kesamaan yang wujud sejak dari dulu. Ini benda ini berlaku bukan sekarang. Kenapa contohnya hari ini orang mendewakan mendewa bond odori Orang mendewakan cinta budaya Korea K-pop, orang mendewakan anime, uh, budaya anime, uh, pakaian kartun dan sebagainya. Kenapa? Kerana pemimpin kita tidak meletakkan satu polisi yang dapat mengangkat budaya kita malah membiarkan penerapan budaya-budaya lain yang saya dah fahamkan hari ini Bon Udadi sudah masuk ke sekolah-sekolah. Dan orang budak-budak, remaja ini sudah sanggup membelanjakan ribuan ringgit untuk membeli pakaian-pakaian yang melambangkan budaya orang lain. Saya tak nampak orang Korea, orang Jepun pakai baju Melayu. Saya tak nampak perkara itu. Jadi, uh, apa nama ni, di mana uh, polisi itu? Saya tidak nampak sampai sekarang ini kat mana uh, agenda menaikkan jati diri bangsa kewatanan itu ada. Uh, di, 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 kalangan pemimpin sekarang. Hatta daripada dulu pun kerana macam saya katakan tadi apa yang ada hari ini adalah hasil daripada yang dahulu. Sepatutnya kalau pemimpin dahulu sedar perkara ini seharusnya sudah diubah polisi itu sudah diubah perlembagaan itu dan sudah diubah undang-undang itu tetapi hari ini masih lagi hidup, kita hidup dalam dualisme ada perundangan Islam ada perundangan bukan Islam jadi sampai bila perkara ini kenapa dibiarkan kena ini wujud dan kerana pemimpin dahulu dan pemimpin sekarang sendiri tidak ada satu visi yang jelas terhadap uh, apa namanya konsep pembangunan jati diri bangsa itu. Jadi sebab itu bagi saya, saya sangat tertarik apabila pendeta Zaba menjelaskan bahawa hari ini orang Melayu ini bukan saja miskin daripada dari segi harta tetapi kemiskinan dari segi cita-cita, kemiskinan dari segi jati diri. Uh, jadi tak nampak ha, uh, bukan saja kita ni apa-apa dari segi kewangan tetapi kita juga apa-apa dari segi visi dan jati diri dan cita-cita tidak ada satu cita-cita uh, di kalangan pemimpin untuk apa membawa dan mengangkat uh, bangsa itu satu tahap yang dihormati oleh dunia malah bahasa hari ini saya terkejut apabila orang Melayu sendiri mendewa-dewakan bahasa lain Uh, melihat bahawa sekolah berkena vernacular itu sekolah yang penting yang belum-belum untuk mengantar ke sana kerana sekadar untuk belajar dalam bahasa menteri Jadi di mana pemimpin kita hari ini kan, uh, melihat perkara ini. Kan. Jadi dan perkara ini dah dah berlaku dahulu. Kan. Jadi kalau dahulu uh, pemimpin kita wujudkan sekolah kebangsaan untuk menyatukan tetapi tidak dilayan oleh bangsa lain dan tidak ada satu ketegasan oleh pemimpin dahulu dan ke, kekurangan dan ketidaktegasan pemimpin dahulu menyebabkan pemimpin hari ini malu ala segan dan tak mau untuk mengubah perkara itu jadi ini bagi saya kesamaan yang berlaku antara pemimpin dahulu dan pemimpin yang ada sekarang ini. begitulah guys nasib kaum Melayu Malaysia Mereka sudah punya negara bernama Malaysia, tapi sebagian kaum Melayu Malaysia merasa bahwa wujud negara Malaysia ini tidak sesuai dengan cita-cita mereka, karena memang negara Malaysia tidak dibuat sendiri oleh kaum Melayu. Dan kalaupun ada perubahan tatanan, hanyalah tambal sulam. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.